بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به به في الدارين امين تبركات امام العلامه شيخ عبد القاضي الجيلاني سمو الله تعالى برحمته dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Tidakkan si Arif semuanya dengan perintah Allah. Si Arif berdiri di pintu Tuhan Azza wa Jalla. Sedang dia telah diserahkan ilmu makrifat. Yang dengannya dia dapat mengetahui perkara-perkara yang tidak dapat diketahui oleh selainnya. Maka dia diperintahkan untuk memberi, lalu dia memberi. Dan disuruh untuk menahan, maka dia pun menahan. Dia suruh makan, dia makan dan suruh berlapar, dia lapar. Dia juga disuruh untuk menyambut seseorang dan membelakangi yang lain. Disuruh untuk mengambil dari seseorang dan mengembalikannya pada yang lain. Semuanya dibuat menurut perintah. Yang akan terbela siapa yang membelanya. Dan yang akan terhina siapa yang menghinanya. Si arif ini akan datang kepadamu kerana manfaatmu, bukan kerana keperluannya kepadamu. Dia tiada berhajat apa-apa pun pada selain, pada sesiapa sahaja dari manusia. Dia datang untuk menguraikan kepintalan tali hidupmu. Dia datang untuk membantu membina bangunanmu dan untuk membelah kasihanimu. Dia tokoh yang ditunjuk Allah Ta'ala di dunia dan di akhirat. Apa yang hendak diambil daripadamu semuanya untuk manfaatmu bukan manfaatnya. Kerjanya ialah memberi nasihat pada manusia. Dan selalu memerhatikan mereka. Kerana apa yang berasal daripada Allah Ta'ala selalu kekal dan tetap. Dan apa yang berasal dari selain dia tidak. Ini tidak kekal dan tidak tetap. Berikan khidmatmu kepada ilmu dan ahli ilmu yang mengamalkan ilmunya dan bersabarlah bila menghadapinya. Jika engkau bersabar atas berkhidmat kepada ilmu sekarang, kerana ilmu akan berkhidmat kepadamu di kemudian hari. Bersabar atas khidmat terhadap dirimu sebagaimana engkau berkhidmat terhadap ilmu. Jika engkau bersabar atas khidmat pada ilmu, nasib engkau akan dikurniakan kefakihan dalam hati dan cahaya kebatinan. Simin dan muslimat, sedang penonton dirahmati Allah sekalian. Bila Allah Ta'ala menyatakan Ittabi'u rabbikum Wa la min dunihi awliya Maka ikutilah apa yang Allah Ta'ala turunkan kepada kamu daripada Tuhan kamu. Jangan kamu mengikuti selain daripadanya. Dan menjadikan selain daripada Allah sebagai pembantu-pembantu. Qalilam ma tadhakkarun hanya sedikit di kalangan kamu yang berfikir tentang itu. Di kalangan hamba-hamba Allah ini, orang-orang yang meletakkan cara hidup mereka, yang telah menetapkan kiblat mereka itu, ialah perintah Allah dalam semua hal. Mereka tidak mengambil sesuatu, melainkan kerana Allah dan perintah Allah. Dan mereka tidak menghalang sesuatu melainkan dengan perintah Allah dan kerana Allah. Sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'ta wa lillah wa mana 'alillah." Siapa yang memberi kerana Allah, eh, kerana perintah Allah dan juga kerana Allah. Dan wa mana 'alillah. Dan dia melarang, dia mencegah juga kerana perintah Allah. Maka golongan ini disebut faqadistakmal imanu Orang-orang yang telah sempurna imannya. Faqad istakmal imanahu orang-orang yang telah menyempurnakan imannya. Siapa mereka yang atallillah wa manallillah wa ahabballillah wa abghadallillah? Diberi kerana Allah, diambil kalau dilarang kerana Allah, Dicintakan kerana Allah, dibenci kerana Allah. Atau dengan lafaz yang sebenarnya man ahabballillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah orang yang menyintai kerana Allah benci kerana Allah memberi kerana Allah menghalang kerana Allah maka orang ini yang telah sempurna imannya maka golongan-golongan yang dikenali sebagai ahli makrifat orang-orang yang berilmu contoh kalau kita buat satu analogi mudah mana-mana orang berilmu dia akan ikut ilmu dia seorang pilot Ketika mana dia menerbangkan kapal terbang. Apakah dia ikut nafsunya atau ikut ilmu dia? Apa jawapannya ke ilmu dia? Macam mana nak start engine dia? Macam mana dia nak mengarahkan kapal terbangnya? Bagaimana cara nak landing dia? Semua ilmunya. Maka kalau dia tersilap, dia tahu bagaimana kesan buruknya. Maka dia juga tahu kalau dia ikut ilmu, bagaimana kejayaannya. Maka ilmu ini yang dipelajarinya. Seorang akitab yang membina bangunan diikut ilmu. Dia tahu tentang konsekuensinya atau akibatnya bila tak ikut ilmu. Bangunan akan runtuh, kolek dan sebagainya. Seorang pelayar, kapten kapal, dia ikut ilmu dia. Macam mana kapal ni perlu belayar. Dan semua orang akan ikut disiplin ilmu. Dan orang ni lah orang yang dianggap sebagai golongan profesional. Siapa profesional? Yang bertindak ikut ilmu. Dan mereka yang sudah masak dengan ilmu dan berpengalaman. Yang diikut dang dia je, suka dia je, maka dia membawa bawa ke Kita nak ke naik kapal terbang dengan orang yang bukan ahli. Yang dia tak tahu macam mana nak start, macam mana nak landing, macam mana nak take off. Maka dia akan ikut cara dia je. Maka kita akan tahu ini akan terhempas. Kita-kita mati dalam. Ataupun pilot kapal. Ataupun kita suruh siapa-siapa je buat rumah kita. Atau kita suruh siapa pun jahit baju kita. Kita tahu dia bukan tailor. Bukan tukang jahit. Hu'alai sahayatan. Dia bukan tukang jahit. Kita pun suruh dia jahit. Agak-agak pakaian kita jadi apa? Mungkin jadi pakaian tazan. Tak jadi baju kita, jadi baju tazan. Kenapa? Kerana tak ikut ilmu dia. Jadi kalangan hamba Allah ini digelar ahli makrifat orang yang mengikut ilmu Allah. Ia ni perintah Allah Ta'ala. Mereka ini kalau dalam bahasa yang saya sebut profesional. Tapi beza mereka, kalau profesional pilot yang profesional, arkitek, engineer, tekan jahit. Tak, ini ilmu yang berhubung dengan Allah. Kerana ilmu pilot dan sebagainya berhubung dengan pengalaman. Ilmu-ilmu manusia dalam evolusi, pembangunan, Kebenaran ini lebih kepada ilmu pengalaman. Lepas tu kita nampak profesor-profesor semua botak-botak sebab pengalaman. Boban botak tengah. Lagi botak, lagilah dia anggap aneh orang adil. Bukan apa pengalaman dia. Tapi dalam ilmu Islam makrifat, dia bukan ilmu pengalaman. Dia wahyu yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi dan Rasulnya yang diikuti oleh orang-orang yang akan mewarisinya. Dia ada ilham yang Allah berikan kepada malaikat mukarrabin dan hamba-hamba yang terpilih. Dia ada istimbab daripada wahyu yang diturunkan. Maka dalam Islam kita namakan para ulama. Ulama ni bukan orang berpengalaman. Tetapi orang yang berpengetahuan daripada sumber ilmu Tuhan. Yang dipanggil sebagai ahli makrifat. Dia melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Dia mengetahui sesuatu yang tidak dapat diketahui oleh orang lain. Maka apa yang diketahuinya melalui ilham Allah Ta'ala kepadanya. Atau melalui wahyu yang Allah berikan pada Rasul oleh kepada Nabi SAW. Yang Allah letakkan pada dada-dada mereka sebagai ahli ilmu. Lalu mereka mengetahui tentang nilai tertinggi dalam hidup ini mencari reda Allah. Mengikut perintah Allah. Ini yang tertinggi. Walau logik kita, walau akal kita, walau pengalaman kita berkata sebaliknya. Kita tuan-tuan bercerita tentang rezeki. Kita belajar macam mana rezeki itu datang dengan pengalaman kita sekian-sekian. Rezeki tak mungkin datang ketika mana orang duduk di tempat yang agak isolated ataupun agak terasing. Tak mungkin datang. Tiba-tiba datang. Kenapa? Itulah dia yang dikendaki oleh Allah. Itu dikendaki oleh orang yang berada dalam runtuhan. Tak mungkin hidup dalam tempoh yang panjang. Tapi ilmu Allah menjadikan dia boleh hidup. Yang berada dalam perut ikan yang menyelang di dasar laut, Tak mungkin hidup. Tetapi dengan wahyu Allah, keinginan Allah, kuasa Allah, maka hidup. Agak Allah cerita tentang Nabi Yunus bin Mata Maka ilmu Allah mengatasi pengalaman kita, mengatasi logik kita. Mengatasi segala-galanya. Sebab itu disebut the kalam yang masyhur. Law kana hadha ad-din birra. La kana asfal khuf awla bil mas. Kalau agama ini mengikut logik semata-mata. Nesai ketika mana kita menyapu khuf, kita akan menyapu bawahnya bukan atasnya. Tetapi bila kita mengaji tentang bak menyapu khuf, Al-masu ala hufai. Khuf ialah stoking kulit. Yang dipakai bersama kasut. Bila kita mendanggalkan kasut, kita tak perlu tanggalkan khuf untuk kita berwuduk. Dengan syarat pemakaiannya sudah pun dalam keadaan wuduk. Lepas tu kita pun kentuk ke, kencing ke, berak ke misalnya. Lalu bila kita ambil wuduk, Basuh muka macam biasa, tangan, nyapu kepala sampai kat khuf, kita cuma sapu khuf. Tanpa perlu menanggalkan khuf. Cara sapunya ialah ambil air, kita akan ke atas dia. Pada khuf ni dia boleh berjalan, yang dipijaknya bawah. Patut kita basuh ke bawah. Tapi khuf ini syarat. Minum wajibnya kita sapu ke atas dia. Maka dia anggap. Macam contoh juga kita bertemu. Kenapa Allah jadikan debu itu ganti pada air? Dalam bertemu Kita tak ada air, kita tak boleh guna air, maka tayamu dengan debu. Pada debu ini tidak mengangkat hadas. Ia mengharuskan solat. Kerana kita pun tak tahu apa kelebihan debu. Menggantikan air ketika mana ketiadaannya atau ketika mana keuzuran menggunakannya. Pakai debu. Maka benda ni yang akal kita mungkin tak sempat Sampai Dan demikian juga bila Allah Ta'ala menetapkan rakaat Zuhur 4 Asar 4, Maghrib 3, Subuh 2 Isyak 4 Bila rakaat ni akal kita tak boleh nak capai, apa tujuan Kita tak tahu apa tujuan Kita mungkin cuba meneka Tahmin, oh sebab subuh ni Kita bangun baru pagi, kita pun buat 2 Maghrib ni, sebab dah kita antara asal dengan magik tu mana kita nak cepat. Rengkaman ketiga. Risha empat. Zoh ni kita cegah, kita buat empat. Kemudian bila di kosa pula, kenapa boleh buat dua? Kadang-kadang kita dalam kadang kosa, kita pun taklah sibuk sangat. Saja musafir, kita pun berhenti. Kosa dua lah kan. Itu syariat. Maka, apa hikmahnya? Hikmah ini dicapai pertama dengan akal. Tapi ada hikmah, kita serahkan pada Allah. Allah yang maha bijaksana. Kita tak tahu yang sebenar. Tetapi kita mengetahui ia baik. Kerana syariah ini datang daripada Allah. Sebab itu bila syariah sendiri menegaskan kepada kita. Tentang orang-orang yang punya keberkatan dalam hidup kita. Walaupun logiknya mak kita tak sekolah tinggi pada macam kita. Tetapi apa yang disebut oleh ibu kita lebih berkat bila kita dengar. Berbanding kita dengar perkataan kita sendiri. Sama juga bila kita bermusyarak mendengar suara ramai, lebih baik daripada kita dengar suara seorang dua walaupun dia cerdik bijak. Kenapa? Kerana kepertanggungjawaban ramai orang. Maka di sini ada benda yang mengatasi logik. Syariat lebih tinggi daripada akal kita. Sebahagiannya kita dapat fikir yang disebut oleh ulama sebagai makul makna. Dipahami secara makna. Dan sebahagiannya kita tak mungkin memahaminya. Dia bukan makkul atau makna. Tapi dia bersifat tak budi. Cukup kita menunjukkan perhambaan kita kepada Allah. Maka Al-Quran dibaca, dibaca. Itulah perintahnya dibaca. Apakah keutamaan kelebihan? Secara maknawinya ialah pahala dan darjah di sisi Allah akhirat kelak. Kelebihan dunia pasti banyak. Apa kelebihannya kadang-kadang secara hawa nafsu kita, kita rasa dengar lagu lagi sedap. Sebab tu bila orang konsert, ramai orang pergi. Sebab hawa nafsu. Tapi apa kemusnahannya? Bila nafsu ni diikut. Nak tahu kemusnahannya, tengok artis tu mati macam mana. Itulah kemusnahannya. Artis-artis yang popular, hollywood-nya, bollywood-nya. Yang semua jadi wuk-wuk belakang ni tengok kesudah matinya tragis. Kesudah matinya kadang putus asa, kecewa, bunuh diri. Hati-hati ni mati dalam keadaan yang teruk dadahnya. Skandal itu, skandal ini. Itu yang dipaparkan dalam media tentang kesudahan si artis. Nak cari hati usul khatimah ni payahlah. Terutama mereka bertawabat. Khususnya mereka kalau mereka tawabat. Kalau mereka kekal dengan dunia arti tak kira hati mana. India ke, Melayu ke, Mak ke, Jerman ke. Dia ada satu kesudahan yang tragis. Tra Dia berkesudahan dengan pay tidur, dengan pe dengan suicide, bunuh diri, dengan mabuknya, dengan pelbagai skandal-skandal yang di luar nalar lah pemikiran kita. Musibah. Yang berlaku cerita Superman sebagai contoh adalah penyakit-penyakit yang macam-macam. Supaya kita mengetahui begitulah kesudahan orang yang ikut awal nafsu, yang berhibur dengan awal nafsu. Yang baca Quran ni sedap, ia ya, sedap. Bagi orang yang ada iman. Bagi orang yang ikut nafsu, dia kata tak sedap. Dia nak dengar lagu. Kali tu kita tengok, kita baca Quran banyak mana, kita dengar lagu banyak mana. Kita tengok TV banyak mana. Jangan kata orang-orang fasik ni. Orang-orang yang kita katakan yang jaga masjid surau pun, kadang-kadang nak kekal baca Quran setiap hari tu sukar. Kenapa? Kerana kemuliaan al-Quran ini dan kelebihannya di luar daripada akal manusia. Di luar. Kan ia menundukkan hawa nafsu. Tapi nafsu kita tak terima melawannya. Tetapi bila iman kita ini bersinar dalam hati. Allah beri cahaya sebagaimana Allah berfirman dalam al-Quran dengan firmannya nya awamankana maita fa ahyaynahu waja'anna lahu nuran yamshi bihi fil nas kamam masaluhu fi zulumat laisa bi kharij kalau kita baca dalam surah al-an'am ayat 122 apa kata Allah perumpamaannya seperti orang yang sudah mati lalu kami hidupkannya kembali dan kami jadikan baginya cahaya yang meneranginya untuk dia berjalan atas muka bumi ini dan berjalan pada kelompok manusia Apakah sama orang ini seperti orang yang terus berkekalan dalam kegelapan hawa nafsunya? Dia tidak mungkin dapat keluar daripadanya. tak so, Ta'ala menggambar kepada orang yang dah mati. Yang mati hidayah, petunjuk. Fa'ahyainahu kami hidupkan dia kembali. Wa ja'anna lahu nuran yamshi bihi finnas. Bukan kami berikan kepadanya cahaya, yang Al-Quran. Yang dengannya dia berjalan membawa keterangan, membawa cahaya terang benderang Quran ini, dia berjalan di sisi manusia. Sama tak dengan orang-orang yang terus berada dalam kegelapan lalu berjalan dengan manusia. Dan dalam gelap. Dia tak boleh keluar dari gelap. Maka di sini pun umpamanya yang Allah sebut. Jadi kesimpulannya yang kita nak jelaskan daripada apa yang disebut Syambul Qadir. Ilmu Allah. Golongan Ahlullah yang disebut Ahli Ma'rifatullah. Bagaimana mereka ini diberikan oleh Allah dengan ilmu ma'rifatnya. Sehingga mereka mengetahui apa yang tidak diketahui oleh orang lain. Maka ketika itu setiap tindakannya sama ada diberi ke, dihalang ke, disayang ke, ditak suka. Semuanya dengan perintah Allah Ta'ala. Sebab itu perhatikan siapa yang orang soleh suka untuk kita juga suka. Perhatikan siapa yang orang soleh tak suka untuk kita juga menjauhinya. Pastikan, perhatikan siapa yang orang soleh bela untuk kita bela ni. Maka ilmu kita tuan-tuan berdasarkan dengan ilmu para alim ulama' yang soleh. Saya akan ikut ulama'. Kalau orang tanya awak nak ikut siapa? Saya nak ikut fulan dia fulan. Apa kelebihan dia? Apa kelebihan dia? Siapa panduan dia? Kalau ditanya pada saya, saya akan ikut pada ulama. Orang soleh. Kalau saya tahu panduannya ialah Allah dan Rasulnya. Walaupun orang kata dia cakap sekejap macam ni, sekejap macam tu. Saya tahu. Kadang-kadang kadang tu boleh berubah. Oh dia sekarang beri fatwa sekejap macam ni, sekejap macam tu. Kata, semua kita mengetahui. Fatwa itu boleh berubah dengan sebab-sebab tertentu. Dulu dia kata boleh kawang kapi, sekarang dah tak boleh. Ya, kan dia berubah. Kedua orang kapi itu baik, ok. Sekarang dia menunjukkan rupa bentuk, rupa bentuk asal, kejahatannya. Maka ketika ini tak boleh. Ada setengah orang dia rasa aneh bila fatwa ulama itu berubah-ubah. Sekejap kata, Jadi, sekejap. Ya, kerana mereka berubah-ubah berdasarkan perintah Allah. Bukan orang nafsu. Seorang Imam Ash-Syafi'i dia duduk kat Iraq. Dia ada apa disebut sebagai kau Qadim. Dia duduk dekat, dekat Mesir dia ada kau jadi. Kerana berubah di situasi masyarakat. Maka fatwanya juga berubah. Imam Ahmad sendiri fatwanya berubah-ubah. Apakah dia memainkan fatwa? Tidak. Kerana dorongan ilmu dan kerana situasi yang berbeza. Inna taghayyura al-azminati wal-amkinah. Sesungguhnya berubahnya tempat dan zaman menjadikan berubahnya fatwa. Macam dulu tuan-tuan bila tidak ada insurans Islam, tak ada bank Islam. Maka fatwa ketika mengharuskan demi menjaga harta supaya tidak hilang. Tapi bila ada bank Islam, bila ada insurans Islam, maka tak, tidak dibenarkan. Bukankah itu fatwa berubah? Ya, kerana berubah situasi latar belakang ekonomi kita. Maka setiap orang akan berubah fatwa. Berdasarkan kepada isyihat situasi. Bukan lagi mempermainkan. Dia kata orang oh, ni menunggang agama. Kejap macam ni, tak, tidak konsisten. Tata fatwa bukan satu benda yang konsisten. Ada fatwa yang berkait dengan apa disebut sebagai sawabit. Sawabit benda yang memang tak berubah. Tetas mayang puasa, zakat, haji. Memang tak berubahlah bulan Ramadan kita puasa. Dia tak ada bulan lain. Walaupun bagaimanapun sibuk bulan tu, bulan tu berperang, boleh tak kita ubah bulan Ramadan bulan lain? Sebab bulan ni tengah perang. Tak, dia kekal. Semahyang boleh tak kita ubah waktu semahyang, waktu lain. Sebab siang semua sibuk belakang orang kerja, kita ubah malam belakang. Zohor malam. Tak boleh. Itu dipanggil sawabik. Hukum hakan yang tak akan berubah. Ada hukum hakan yang, yang dinamakan sebagai mutarajirat yang berubah. Inna tarayir al-ahkam bitarayir al-azminati wal-amkina. Sesungguhnya berubahnya fatwa dengan sebab berubah waktu dan masa. Waktu lain. Mungkin dulu orang kafir dia gabung dengan Islam, dia tunduk di bawah kuasa orang Islam. Hari ni orang kafir bergabung dengan Islam dia nak tunjuk kuasa dia. Maka itu berbeza, gabungan-gabungan yang berbeza. Maka kalau tanya saya ikut apa saya tak ikut ulama. Kalau orang tu ini ulama fatwa ni berubah kejap boleh kejap, tak boleh kejap boleh kawan kafir kejap tak boleh. Saya kata itulah dia ilmu dia. Ijtihad dia. Bukan dia mempermainkan ilmu. Dia tegur dengan ilmu. Maka kalau orang yang merasa pelik, kenapa lah? Fatwa berubah-ubah. Ya kan, itulah sifat fatwa. Melainkan perkara yang disebut sebagai golongan benda sawabik. Maka tidak hairan. Tapi ada orang dia cuba menimbulkan syubahat kekeliruan. Lalu saya katakan secara jujur, kita nak ikut siapa sebenarnya dalam hidup kita. Pertama kita akan kata, sebut kita ikut Allah dan Rasulnya. Ya. Allah dan Rasulnya meninggalkan orang yang punya autoriti untuk kita kenalnya kalangan para ulama. Ulama yang mengenali Allah dan Rasul. Mereka apa yang Allah perkenankan dirinya dalam Al-Quran. Dan perkenankan dirinya oleh Rasul yang diutuskan. Sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama mengambil tugas ini bagi mengajak manusia kepada Allah dan kepada Rasulnya. Mengajak manusia mengikuti perintah Allah dan perintah Rasulnya. Maka saya kata kalau orang awam orang macam kita tuan-tuan. Jelas saya nak ikut siapa saya akan ikut ulama. Siapa yang ulama bela saya akan bela. Siapa yang ulama keji maka saya akan keji dia. Siapa yang ulama beri pada dia saya akan beri padanya. Kalau siapa yang dia ulama suhalang, saya akan halang dia. Kenapa? Karena mereka ini orang alim makrifat yang sebenar. Dalam aini. Maka kata Syamdul Qadir, orang arif ini datang kepadamu untuk beri manfaat padamu. Bukan manfaatnya untuk dia. Untuk menyusung kehidupan kamu dan kerumitan hidup kamu. Membantu kamu membina bangunan-bangunanmu dan belas kasihan kepadamu. Dia tokoh yang mana Allah Ta'ala tunjuk. Dunia dan akhirat. Ini tokoh. Tetapi bila kita tanya, siapa yang akan beri syafaat? Orang yang dekat dengan Allah. Orang yang takut dengan Allah. Siapa mereka? Allah menyebut, innama yakshallah min ibadil ulama. Yang takutkan Allah, dia kena hambanya ulama. Bila Rasulullah memuji ulama, Allah Ta'ala memuji ulama. Tidak mungkin saya pergi pada orang yang tidak dipuji oleh Allah dan Rasulullah. Maka ini yang disebut oleh Allah dan Rasulnya tentang ulama. Dan mereka datang pada saya bukan untuk manfaat dia, melainkan manfaat saya. Tunjuk pada saya apa yang betul, apa yang salah. Tunjuk pada saya perjuangan yang betul dan perjuangan yang salah. Tunjuk pada saya matlamat yang benar dan matlamat yang salah. Akhir okay, saya membina kehidupan saya. Saya membina track perjalanan hidup saya melalui panduan mereka. Kemudian kata Syekh, apa yang diambil daripada, yang hendak diambil daripada kamu, Semuanya manfaat untuk dikembalikan Manfaat untukmu Kerjanya beri nasihat Dan selalu memerhatikan manusia Supaya mereka tetap kekal Dengan apa yang Allah Ta'ala berikan pada mereka Kerana apa pun yang berasal daripada Allah Dan yani apa pun yang kita buat Untuk mendapat reda Allah Pahalanya dan takut dosa dia akan kekal Tapi apa yang kita buat selain daripada Allah Maka akan hilang semuanya Akan binasa Kerana itu tuan-tuan sekalian Berikan khidmatmu pada ilmu Yang menyampaikan kita pada Allah ilmu Maka beri khidmat kita pada ilmu Dan kepada ahli ilmu yang mengamalkan ilmu Maka ini dia garis panduan Ulama yang sebenar yang beramal dengan ilmu Dan bersabar dengannya Maka jika engkau bersabar berkhidmat dengan ilmu Berkhidmat dengan ahli ilmu Kelak Allah Ta'ala pula yang akan mengangkat kamu Dan diberikan kepada kamu kefakihan dalam agama Maka bermula lagi itu tuan-tuan kita buat berdasarkan ilmu. Sehingga semua amalan kita buat ni pahala, pahala, pahala. Dan semua yang kita jauhkan ialah dosa, dosa, dosa. Sehingga kita kembali pada Allah. Wa ma'alaihi min khati'ah. Tidak membawa dosa. Kita kembali pada Allah dengan membawa redhanya dan pengampunan di sisinya. Dan kita kembali pada Allah dengan dijamin pemberi syafaat yang banyak di kalangan ahli makrifat yang dekat dengan Allah Ta'ala, dengan ilmu, dengan taqwa, kesolehan mereka. Wallahu al Assalamualaikum warahmatullahi